أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Kita menggunakan kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman yang kebanyakannya menunjukkan kepada tanda-tanda kecil kiamat yang pernah disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam ratusan hadis. Dan Syekh Fahmi Zamzam, pengarang kitab penyusun hadis dalam kitab ni, Syekh Fahmi pilih lebih kurang 42 hadis yang akan kita tamatkan pada malam ni secara ringkaslah, suraian secara ringkas, sekadar kita faham apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasarkan peristiwa kecil, tanda-tanda kiamat kecil yang disebutkan oleh Rasulullah, dalam keadaan majoriti tanda-tanda kecil itu tidak disaksikan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sampai pada hadis ke-38. Betul tak? 8, 39, 40, 41, 42. Kita sampai pada hadis ke-38, semua sekali ada 42. Syekh Ahmad Fahmi memilih tajuk bermegah-megah dengan bangunan masjid. Okey, kita sama-sama baca tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. An Anasin radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu as-sa'ah hatta yatabahan nasu fil masajid. Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud, artinya daripada Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak berlaku, iaitu tidak terjadi hari kiamat sehingga umatku bermegah-megah dengan binaan masjid. Hadis riwayat Al-Imam Abu Daud. Yang ni nombor satu manusia ataupun umat Nabi Muhammad bermegah-megah dengan pembinaan masjid. Mudah aja, semua orang boleh faham. Nabi sebut kiamat takkan berlaku sampailah satu hari nanti, kata Rasulullah, kamu akan tengok macam mana umat aku berlumba-lumba untuk bermegah-megah dengan pembinaan masjid yang indah. Negara ni buat masjid indah, negara Islam ni buat masjid indah, negara ketiga buat masjid indah, pakat lumba buat masjid besar dan cantik. Bukan di antara negara, dalam negara Malaysia pun boleh tengok. Dalam Malaysia pun dah boleh tengok. Waktu Nabi hidup, suasana ni belum berlaku. Nampak tuan? Ada tanda kiamat yang disaksikan oleh Rasulullah dan para sahabat.
Dan ada tanda kiamat yang Nabi dan para sahabat pun tak tengok suasana itu. Antara tanda kiamat yang Nabi dan sahabat tak tengok ni, masjid indah-indah ni. Sebab pada zaman Rasulullah sendiri, masjid yang Nabi bina yang pertamanya di Quba. Kalau orang pergi umrah, mereka akan bawa pergi lawatan ke masjid Quba, besar ganjaran pergi semayang sunat di masjid Quba pun besar ganjaran pahala dia. Okey. Tu masjid pertama. Dan kemudian Nabi membina Masjid An-Nabawi. Pada ketika itu Masjid An-Nabawi ni kira kalau orang kencing dalam masjid pun boleh siram ayak, lepas tu ayak tu turun bawah. Maksudnya bukan render simen macam ni, bukan bubuh kapet macam kita ni. Adakah haram bubuh kapet ni? Macam tu tajuk tu pula dah kan. Kalau macam tu susahlah, jadi banyak masjid lah haram kan. Zaman Nabi hidup bumbungnya pelepah, lantainya pasir, dindingnya dindingnya tanah liat dengan batang kurma kan, diikat dinding. Besar masjid tu, kawasan Raudhah yang tuan-tuan tengok hari ni pi umrah tengok tiang sebab pembinaan Masjid Nabawi tuan-tuan, kalau tuan-tuan suruh orang hurai seronok. Masjid An-Nabawi, kalau pelajar-pelajar kita terutamanya yang mengaji di sana, bukan semua Wahabi tau hak ngaji di sana, ada pelajar-pelajar kita saya tengok kebanyakan, alhamdulillah, bukan kebanyakan, silap, sorry. Tapi saya duk jumpa tu alhamdulillah. Bila saya bagi tahu nak pi, dia berkata nak jumpa. Saya kata ni nak ajak berkeluar dalil kah? Kan, student sana. Jadi bila pi tu lepas jumpa, alhamdulillah masih lagi dengan manhaj ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, cuma belajar saja di sana. Kebanyakan pelajar di sana, kebanyakan tak semua, mereka reti binaan Masjid Nabawi itu, tang mana telaga lama, tang mana tiang Sayyidina Abu Bakar, tiang Sayyidina Aisyah, tang mana rumah para sahabat, tang mana rumah isteri Nabi. Masjid Nabawi dulu ni tinggi mana. Tuan-tuan, pembinaan masjid tu semua ada tanda. Hak pembinaan moden hari ni, semua yang mereka tanda tu ada mewakili makna sirah yang terdahulu. Dia punya corak, dia punya apa. Antaranya tuan-tuan boleh tengok tiang hijau, tiang-tiang besar yang dia ada buh hijau ke atas tu. Yang itulah had masjid lama dulu. Dia cat sikit lah, cat ke atas tu keliling sikit lah. Ke atas tu hijau boleh tengok. Tapi kalau tengok tak reti apa, tengok saja lawa Lepas tu duk kira nak tengok payung terbuka tu kan. Yang tu tak ada kena-mengena apalah. Hak dalam masjid ni banyak keterangan. Kena cari orang yang boleh hurai. Selama ni mutawif duk bawa, dia tak hurai pun. Kalau pi Madinah, pi mana? Uhud lah. Uhud. Lepas tu pi tunjuk kurma, pi makan nasi Arab, habis. Bawa masuklah masjid. Ni saya bukan promote lah, saya tak ada travel tau. Saya nak suruh tuan-tuan kerah mutawif tu. Suruh dia tunjuk terang ni hak dalam masjid ni apa ni ustaz, ni apa ni apa ni. Ratusan makna yang mewakili, yang ni mihrab lama, yang ni apa dalam tu. Sangat banyak penerangan dia. Saya nak beritahunya zaman Rasulullah begitu. Dia punya lantai dia kira ada Arab, sahabat Nabi, orang Badui duduk pedalaman, dia main kencing dalam masjid. Dia main kencing. Dia kencing, lepas tu sahabat pakat nak marah. Nabi kata jangan, biar dia habis. Nampak macam Nabi membenarkan pula. Pasal apa Nabi kata biar dia habis kencing? Sebab kalau sahabat ligan,
Macam mana? Benda tu bukan boleh tutup. Dia bawa api keliling habis ronda satu masjid dengan pancuang tu lah. Tuan-tuan, jadi Nabi lagi cerdik, lagi cepat. Nabi pegang 2-3 orang sahabat tu, biar. Sebab apa mudah cuci? Sebab lantai dia pasir. Corok ayam bawa baldi tu, serap masuk bawah, selesai. Okey. Itulah keadaan masjid pada zaman Rasulullah. Kemudian Nabi wafat pada zaman Abu Bakar, sama bentuk masjid yang sama. Kemudian Abu Bakar wafat zaman Umar, bentuk masjid yang sama. Kemudian baru diluaskan pada zaman Sayyidina Uthman. Luas sikit ya. Sikit saja. Sampai hari ni malam ni 2019, kalau dilihat Masjid Nabawi daripada atas, nampak warna putih. Waktu Nabi hidup, masjid tu bukan warna putih lah kan, dengan pelepah, dengan batang kurma, lantai tanah, lapik kain macam tu je. Sahabat solat lapik tikar sikit, ada tikar, ada kain yang dilapik untuk solat kan. Tapi Nabi pernah sebut dalam satu hadis, Nabi kata waktu Dajjal naik bukit Uhud. Tuan-tuan pi Madinah lepas ni, tuan-tuan naik bukit Uhud, bukit Uhud tinggi. Tuan-tuan naik bukit Jabalur Rumah. Jabalur Rumah tu yang orang duk naik ramai-ramai hari ni. Yang tu sebenarnya bukan yang asal. Yang asal duk tepi tu, dia terhakis tinggal sikit je. Ada. Sebab tu kena cari mutawif yang reti, dia akan beritahu hak kita naik ni bukan yang asal, tepi tu. Dia tepi tu. Tuan-tuan naik bukit Jabalur Rumah, bukit pemanah tu, tuan-tuan akan nampak Masjid An-Nabawi daripada situ. Waktu Dajjal naik nanti, tak berlaku lagi ni, tak berlaku. Nanti Dajjal dia naik bukit Uhud. Dajjal dia tak naik Jabalur Rumah tu, dia rabat bukit Uhud dengan pengikut dia. Kemudian dia tunjuk Masjid Nabawi waktu tu. Dia kata, cuba tengok istana putih tu. Dajjal sebut, cuba lihat istana putih itu. Itulah Masjid Ahmad. Hadis tu hadis sahih. Waktu Dajjal dengan pengikut dia naik bukit Uhud dengan bukit pemanah tu bertentang lah. Cuma bukit pemanah tu sangat rendah. Tuan-tuan naik tak sampai 5 minit dah boleh duduk atas dah. Bukit Uhud bukan 5 minit lah, dia tinggi. Bila Dajjal dia naik bukit Uhud, dia tunjuk ke Masjid Nabawi. Dia kata, cuba lihat istana putih itu Masjid Ahmad. Nabi ada 2 nama yang paling masyhur, Muhammad dengan Ahmad. Penduduk langit semua panggil Nabi Ahmad. Dajjal dia sebut Masjid Ahmad, iaitu Masjid Nabawi hari ini. Seperti apa? Seperti istana. Ketika Dajjal sebut seperti istana tu, benda tu hari ni belum berlaku ni, hari ni ucapan itu belum berlaku. Nanti wallahu alam bila. Tetapi hadis itu, ucapan Dajjal itu diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya salah satu daripada tanda kiamat, masjid-masjid akan bertukar menjadi mewah, termasuk Masjid An-Nabawi. Masjid akan jadi mewah, orang berlumba-lumba pakat nak buat masjid mewah, masjid cantik, masjid indah. Isi tak ada. Termasuk yang dimewahkan itu, yang diindahkan itu adalah Masjid An-Nabawi. Soalan, Nabi tahu tak bahawa masjid dia akan jadi indah begitu? Sudah pasti Nabi tahu. Sebab Nabi yang riwayatkan hadis ni. Maklumat ni Nabi dapat daripada Jibril ataupun daripada Allah Subhanahu wa taala. Wahai Muhammad, nanti masjid kamu itu pun akan kelihatan seperti istana. Dzakal qasrul abyad Masjidu Ahmad. Unzuru, kata Dajjal, unzuru. Tengok, Dajjal kata, Dzakal qasrul abyad Masjidu Ahmad. Tengok istana putih tu, Masjid Ahmad. Nampak macam istana,
Dan memang hari ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada drone ke kan, tengok daripada atas. Tapi drone dilarang jangan terbangkan sembrono di sana kan, dilarang. Rampas boleh kena tangkap. Tuan-tuan boleh kena tangkap. Saya mak siap, lagi tuan-tuan salah saya pula. Dia suruh itu. Kan? Jaga elok-elok, boleh kena tangkap. Rakam pun boleh kena tangkap. Setengah-setengah tempat lah. Setengah-setengah tempat rakam pun boleh kena tangkap. Okay, kemudian jadi nak bagi tahunya, Rasulullah pun tahu masjid baginda Rasul akan bertukar menjadi mewah besar. Warna apa? Tengok daripada atas, warna putih, seperti istana yang berwarna putih. Satu. Sifat yang kedua, kita baca keterangan yang dibuat oleh Syekh Ahmad Fahmi. Apa Nabi nak bagi tahu? Nombor satu, Nabi nak bagi tahu, takkan jadi kiamat sampailah kamu tengok masjid yang mewah-mewah. Zaman Nabi jadi tak lagi. Lepas tu dah jadi. Zaman lepas Rasulullah, Abu Bakar, Umar, betul lah, Uthman, Ali, 5 lah masuk dengan Nabi kan. Selepas dari itu, pusat pemerintahan Islam dipindahkan daripada Madinah ke Dimashq, ke Syria selama 100 tahun. Tuan-tuan, yang tu sangat gemilang lah, sangat gemilang. Tuan-tuan boleh buat tajuk ceramah tu, kegemilangan pemerintahan Umayyah. Takat mana tuan-tuan nak dengar gemilang dia, itulah zaman Umar bin Abdul Aziz. Salah satu daripada yang memerintah 100 tahun tu, Umar bin Abdul Aziz, yang tak ada orang miskin waktu tu. Tak ada fakir, tak ada miskin, tak ada. Entahlah. Jadi zaman tu tuan-tuan sudah pun berlaku. Dekat tu, zaman tu dekat dengan Rasulullah. Saya nak cerita kat tuan-tuan, Rasulullah wafat, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Kemudian yang jadi presiden umat Islam namanya Sayyiduna Muawiyah ibn Abi Sufyan, sahabat. Zaman ni dah mewah. Zaman ni pun sudah terlampau mewah. Terlampau mewah. Masjid-masjid apa semua sudah dibuat daripada hiasan-hiasan, sudah dibuat daripada emas. Hiasan-hiasan, fusai-fusa dia panggil dalam bahasa Arab. Hiasan apa semua tu dah dibuat daripada emas. Sangat mewah lah. Jadi benda tu dah berlaku lama, hak masjid mewah ni. Kemudian Nabi sebut yang kedua, kita tengok, di antara tanda dekatnya kiamat ialah umat Islam bangga dan bermegah-megah dengan bangunan masjid. Tak cukup peruntukan 2 juta, tak cukup nak sampai 7 kan. Dia masjid apa sampai 7 ni? Saya pusing satu Malaysia tuan, alhamdulillah, bukan seronok pusing tu, tapi Tuhan takdirkan saya ceramah kan satu Malaysia dah. Tengok masjid-masjid yang mencecah 18, 26 juta masjid kosong, tak hidup. Masjid yang tak hidup. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Banyak. Mereka bangga dengan keistimewaan yang ada pada pembangunannya. Ni ulama urai. Ini huraian ulama. Hadis Nabi sebaris je. Nabi ucap manusia bermegah-megah dengan binaan masjid. Apa dia huraian dia? Dia ulama sebut, pakat berebut, berlumba-lumba nak bina paling cantik. Buat paling cantik. Buat dengan kayu semua. Telah belanja berbelas-belas juta, kayu semua, saya tak sebut lah tuan-tuan. Kosong, sunyi, kosong, tin kosong je, program tak ada. Buat dengan kristal dengan besi, dengan apa aja, 2-3 bahan je, berjuta dalam belanja, berjuta dalam belanja. Lepas tu semayang pun tak ada, semayang 5 waktu pun tak ada, tak dibenarkan. Allahu Akbar. Nampak tuan-tuan, yang ni yang Nabi sebut. Perhatian mereka, tengok macam mana ulama urai, hanya kepada keindahan, tidak kepada pengisian masjid dan ibadat dan solat berjemaah di dalamnya. Banyak masjid-masjid yang indah dan besar, tetapi yang datang untuk solat di dalamnya hanya segelintir manusia sahaja. Masjid tuan-tuan sangat sederhana ni masjid ni. Ni masjid ni. Sangat sederhana tapi ma'murah, sangat makmur dengan ibadat, dengan program aktiviti mengajar sebagainya.
barakah insya-Allah. Barakah. Habis. Kemudian hadis ke-39. Hadis ke-39 ni pernah kita bahaskan dah. Dia punya makna dia dah kita dah bahas dah. Hari ni dia ulang lagi sebab sanad yang lain. Dan tengok, menjual agama kerana dunia. Orang-orang di akhir zaman, tanda kiamatnya, menjual agama. Agama ni lah, agama ni. Pakai agama, jual agama, pijak agama sebab nak dapat habuan dunia. Hadis ni pernah kita bahaskan, tajuk macam ni lah, tajuk macam ni kita pernah bahaskan. Bala ni kita baca saja. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yakhruju fi akhiriz zaman rijalun yakhtaluna ad-dunya bid-din yalbasuna linnas juludadh-dha'ni minal lin alsinatuhum ahla minas sukkar wa qulubuhum qulubudh dhi'ab yaqulu Allah ta'ala abi taghtarruna am alayya tajtari'un fabi halaftu la ab'athanna ala ulaika minhum fitnatun tada'ul halima minhum hayran. Subhanallah. Rawahu Tirmizi. Artinya, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, nama dia Abdurrahman bin Sakhar. Abdurrahman ibn Sakhar. Sayyidina Abu Hurairah ni orang Yaman, orang Yaman. Daripada kabilah Ad-Daus, Ada seorang sahabat yang masuk Islam lebih awal daripada Abu Hurairah, daripada kabilah Daus juga, dan dialah yang mengislamkan Abu Hurairah. Besar pahala dia. Tufail ibn Amr Ad-Dausi nama sahabat tersebut. Tufail, sahabat tu nama Tufail ibn Amr Ad-Dausi. Dia masuk Islam dulu. Dia daripada Daus juga, Yaman. Dia balik, dia islamkan kabilah dia, termasuk Abu Hurairah. Dan Abu Hurairah ni apa dia? Jasa dia. Jasa dia ialah dia umat Nabi Muhammad yang paling banyak menghafal hadis Nabi, nombor 1 di kalangan umat Nabi Muhammad, yang hari ni berapa belas bilion ada. Hari ni saja 7 bilion. Yang lalu-lalu 1300-400 tahun, 1400 tahun, daripada keseluruhan umat Nabi Muhammad yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi di kalangan sahabat terutamanya, dia nombor 1. Tuan-tuan tengok betapa banyaknya pahala satu orang. Dia tak masyhur pun, tapi dia yang mengislamkan Abu Hurairah. Tufail tadi ni, semua kebaikan yang Abu Hurairah buat dapat dia. Masuk dia. Tuan-tuan, ini sistem MLM dalam agama kita. Siapa saja yang buat kebaikan berpunca daripada tuan-tuan, maka tuan-tuan duduk di rumah pun pahala tu mengalir masuk. Maka perlu berfikir macam mana nak buat aliran pahala masuk dalam keadaan kita duduk di rumah. Tapi jangan tak main matin lah. Dia kata banyak dah ustaz tu, saya yang duk bayar duit api kat matin. Memang dapat ni, hak orang main mengaji ni dia dapat. Tapi dia pula tak main, duduk di rumah pula dah. Tak betul, sifir tu tak betul tuan-tuan. Yang itulah saya sebut sikit. Bila sebut Abu Hurairah ni macam-macam cerita dia yang memberi inspirasi kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi sebut apa? Akan keluar di akhir zaman orang-orang yang mencari keuntungan dunia dengan menjual agama. Tak payah hurai kan? Jelas. Cari habuan dunia,
cari keuntungan dunia, pijak atas agama. Dia cari pangkat, guna agama. Dia cari duit, guna agama. Dia cari kemasyhuran, guna agama. Cari keuntungan dunia, guna agama. Semua. Apa yang berkaitan dengan dunia, dia guna agama. Dia peralatkan agama. Begitu banyak zaman hari ni. Begitu banyak yang mempergunakan agama. Guna Quran, guna hadis, guna hukum hakam agama, guna nama agama. Ini bahaya. Kemudian, yang ni kiasan. Nabi sebut kiasan. Mereka berpakaian di hadapan orang lain dengan pakaian yang dibuat dari kulit kambing, berpura-pura zuhud dari dunia. Yang ni salah satu penampilan mereka. Maksudnya ustaz nak kenal mereka ni mesti kena pakai kulit kambing? Tak. Tidak. Pernah berlaku pada satu zaman manusia-manusia di kalangan umat Nabi Muhammad yang guna agama ni untuk cari makan. Antara ciri pakaian dia waktu tu, dia buat zuhud. Dia buat zuhud. Itulah contoh yang Nabi sebut yang menggunakan agama. Dia guna title agama. Dia guna tajuk agama, zuhud. Kan? Untuk belas orang, tarik belas ihsan orang untuk dia dapat keuntungan dunia. Kemudian, yang tu salah satu, bukan semestinya. Kena faham tuan-tuan? Untuk mendapat perhatian orang ramai. Ini Nabi sebut. Hak saya sebut tak saat ni. Itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah, untuk mendapat perhatian orang ramai. Satu. Lagi ciri dia, ya Rasulullah, ciri lain, tuan-tuan tengok. Perkataan mereka lebih manis dari gula. Cakap manis. Cakap, hurai dia sedap. Padahal hati mereka adalah hati serigala. Apa maksud hati serigala? Bukan dia pergi ambil hati serigala buat pembedahan. Ini orang panggil biasa ni. Mempunyai tujuan-tujuan yang buruk. Kemudian Allah Ta'ala berfirman kepada mereka, apakah kamu tertipu dengan kelembutanku? Demi kebesaranku, ku tu Allah, aku bersumpah akan menurunkan suatu fitnah yang akan terjadi di kalangan kamu sendiri, sehingga orang yang alim cendekiawan pun akan menjadi bingung dengan sebab fitnah itu. Tuan-tuan, waktu tanda kiamat ni berlaku, hari ni tuan-tuan tak payah tanyalah. Kalau tuan-tuan tanya ustaz ni, tanda 39 ni ada tak lagi zaman hari ni? Saya tak payah jawab. Menggunakan agama untuk haban dunia, hari inilah yang paling banyak sekali. Buat produk, nama apa sunnah dan sebagainya. Buah nama sunnah. Padahal produk tu mudarat. Waktu saya duduk hospital waktu ni, nak dekat sebulan, waktu aksiden tu, kan, pakar-pakar merata mai, kan, pakar ni pakar mai. Lepas tu depa boleh lah masuk waktu tu main sembang dengan saya, kan. Depa bagi nasihat dan depa sebutkan beberapa produk. Biasalah waktu tu satu Malaysia buat main ubat. Start daripada hak dalam gunung, hak atas laut, hak bawah tanah, hak moden, hak segala jenis ubat, kan. Yang jampi, yang tak jampi, yang lilit kain, yang campur, yang macam-macam. Maka doktor main pesan, ustaz, antara punca utama kanser pada hari ni, lepas sebut tu 2, 3 tu. Tuan-tuan duk tengok hak paling masyhur yang ada dalam sahabat tu, kan. Hak bubuh nama agama tu lah, kan. Produk nu bubuh nama, hak nama agama tu lah, hak tu punca kanser hari ni, tuan-tuan. Punca kanser ada 4-5 produk yang disebutkan. Terutamanya hak produk yang hak paling gedik tu, hak dua tokeh hak paling duk gedik melompat tu, seorang lelaki seorang perempuan tu, kan. Pakat tahulah, hak tu juga beberapa produk mereka antara punca kanser. Anak-anak hak duduk jauh sayang kat mak ayah, beli produk tu RM80, RM170, RM260, ada yang RM390, RM400.5. Sebab sayang kat mak duk sakit lutut, sakit urat, apa nama ni, kecil manis mak, apa semua, jantung ayah, jantung apa, beli buat balik.
Hak tu punca bagi rosak lagi cepat. Apa nama ni? Nak sebut tak arti duk mahal arak riatain apa semua. Buah pinggang. Kan buah pinggang apa semua tuan hati-hatilah. Ada satu produk tu doktor pakar tu sebut, saya tengok surat khabar setiap hari ada. Tapi ada nama sunnah. Kan ada nama sunnah tu. Cukup bahaya punya. Subhanallah. Guna nama agama. Dan memang kaya yang amat lah. Tokey dah sangat kaya. Kan tu satu daripada 1000 teknik yang menggunakan nama agama untuk dapat habuan dunia. Wal'iyadzubillah. Kemudian bila berlaku suasana tu kata Rasulullah sampai satu tahap, tuan-tuan tengok bawah sekali hak saya baca atas tadi tak perasan sebab tabung untuk keluar saat ni. Kan Allah Ta'ala kata bila berlaku mereka menggunakan agamaku untuk mencabut mengambil dunia, apa akan jadi waktu tu? Aku bersumpah kata Allah. Subhanallah. La ab'atsanna, aku bersumpah. Tuan-tuan, Allah sebut. La ab'atsanna, aku bersumpah untuk menurunkan fitnah. Ujian kat kita. Apa dia? Ini payah, ini nak payah nak faham. Apa dia Nabi sebut yang akan terjadi di kalangan kamu, umat Nabi Muhammad sendiri, sehingga orang alim pun menjadi bingung dengan fitnah itu. Orang alim mutaklif nak hurai. Tada'ul halima minhum hayran. Orang alim habis hayat nak perbetul puak ni. Hak duk guna agama ni tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan ikut rapatlah di belakang ulama-ulama yang rabbani. Jangan tinggal sejengkai pun, ikut rapat. Depa yang akan bagi tahu. Ulama-ulama rabbani ni selain dengan ilmu, mereka juga orang kata apa, dibantu oleh Allah dengan nur, dengan keberkatan cahaya. Yang itulah yang akan memandu ilmu dengan cahaya itulah yang akan tunjuk kat kita jalan yang lurus. Macam mana pun berlaku zaman ni tuan-tuan, celaru macam mana pun, Allah mesti kekalkan satu kumpulan para ulama untuk memimpin umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti kena ada. Mesti kena ada. Sekarang kah azan? Okey, kita berhenti azan. Alam ni Allah cipta. Dalam banyak-banyak makhluk, dua saja yang wajib, yang mukallaf. Jin dengan orang. Hak lain tidak ditimbang. Termasuk syaitan. Syaitan ditimbang tuan. Syaitan tak timbang dah, terus tolak masuk neraka. Malaikat timbang tak? Malaikat tak timbang, semua ahli syurga. Binatang tukang jadi tanah. Dalam alam ni yang timbang, yang mukallaf dua, jin dengan orang. Waktu Tuhan Allah SWT hantar manusia, maka Allah hantar pilih di kalangan manusia Rasul untuk terangkat manusia dan jin ni apa yang Allah nak. Tuan, sampai satu zaman Rasul tak ada. Lepas Rasul yang paling akhir, Nabi yang paling akhir wafat, Nabi Muhammad, tak ada Rasul. Siapa yang nak terangkan kepada manusia tentang tuntutan Allah? Jawapan dia para ulama. Kan? Kalau kita kata Quran dan hadis lah ustaz, cukuplah Quran dan hadis. Api tanya Quran dan hadis. Nak tanya Quran dan hadis macam mana nak tanya Quran dan hadis? Dia tidak bersuara. Kitab ada ratusan ribu jilid kitab yang telah dikarang oleh ulama Islam. Okey, buka kitab. Maka yang akan menghuraikan Quran dan hadis itu dalam kitab tersebut ialah para ulama. Maka mustahil di dalam alam ini, mustahil syar'an, mustahil untuk dalam alam ni tak ada langsung ulama yang benar, tak boleh, mesti kena ada. Sebab tu Tuhan sebut, Allah sebut akan sentiasa ada sampai kiamat
para ulama yang benar, yang bagi tahu tentang tuntutan Allah Subhanahu wa taala, yang bagi tahu kehendak Allah. Sebab tu tuan-tuan kena rekod rapat dengan para ulama yang bagi tahu ni. Salah satu masalah yang akan dihadapi oleh para ulama ialah hadis 39 ni. Ketika kamu melihat umat Nabi Muhammad menjual agama, guna agama untuk dunia, untuk pangkat, untuk kemasyhuran, untuk duit ringgit, waktu tu Tuhan akan turun bala, satu fitnah, sehingga para ulama umat Nabi Muhammad yang Rabbani, bukan ulama su', ulama yang Rabbani, kehabisan idea untuk selesaikan masalah mereka ni. Ulama-ulama umat Nabi Muhammad yang Rabbani hairan, bahasa Arab dia hairan, sama ni, tuan tengok dalam bahasa Arab, minhum hairan, tengok perengan bawah sekali, tada'ul halima minhum hairan, bingung, hairan ni kebingungan para ulama Rabbani ni. Allahu Akbar. Kalau tuan-tuan tanya ulama hari ni, macam itulah yang dihadapi oleh mereka. Nak selesai ni, tengok, nak selesai fitnah dan kekeliruan yang dihadapi oleh umat Nabi Muhammad hari ni. Nak sebut macam mana puak ni, macam tu. Nak terang macam mana kat puak ni. Kebingungan para ulama, subhanallah. Yang ni yang kami melihat yang dihadapi oleh para ulama kita, sebiji macam yang Nabi sebut. Yang tu adalah bala Allah Subhanahu wa taala apabila sebahagian umat Nabi Muhammad mempergunakan agama. Kemudian hadis seterusnya, hadis 40. Tajuk dia, haji dan umrah bukan kerana Allah. Hak ni semua tanda-tanda kiamat yang sudah berlaku. Tuan-tuan tengok, haji dan umrah bukan kerana Allah. Duk di Malaysia perempuan pi haji jadi laki, balik jadi perempuan balik. Kat mana tu ustaz? Kat mana apa orang Malaysia lah. Ustaz buat contoh ke bukan buat contoh? Hak betul. Punya rosot pemikiran dia tu memang laki dah, tukar jadi perempuan. Bila pergi buat umrah, jadi laki balik. Jadi laki, buat umrah jadi laki, balik jadi perempuan. Tada'ul halima minhum hairan. Orang ulama ambil mana celaru sangat ni. Ada laki-laki tukar jadi perempuan, pi buat haji perempuan, pi buat haji jadi perempuan juga, balik perempuan juga. Lagi sakan. Hak kawan tak sah ni, dia sedang kata dia asal lelaki. Bila pi buat umrah, buat haji, dia buat cara lelaki. Maksudnya pakai ihram lah. Balik umrah, jadi perempuan balik. Subhanallah. Ada hak umum dalam media. Hak umum dalam media. Taubat dah sebab nak pi buat umrah. Taubat apa, buang apa? Payudara kan, buang payudara, pergi buat umrah, taubat, balik, pasang balik silikon tu. Lepas 3-4 bulan kot, cemuih ke agama macam mana tak tahu, buh balik buh balik. Itu umum dah kata taubat. Subhanallah. Tada'ul halima minhum hairan. Tak boleh hurai, ulama tak boleh hurai. Antaranya tanda kiamat, umrah dan haji bukan kerana Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. An Anasin Ibn Malikin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti 'alan nasi zamanun yahujju aghniya'u ummati linnuzhah wa awsatuhum litijarah wa qurra'uhum lirriya'i was-sum'ah wa fuqara'uhum lil mas'alah. Artinya daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
akan datang ke atas manusia, umat Nabi Muhammad lah, satu zaman di mana ketika itu orang kaya mengerjakan ibadat haji hanya untuk berhibur sahaja. Tuan-tuan tahu apa yang berlaku? Dia pi haji, dia pi umrah, semayang jemaah dalam bilik hotel sebab nampak masjid. Jadi tak? Jadi. Lepas ni cari lah, tengok. No? Dahsyat. Punya dahsyat. 6 hari duduk di Mekah, 2 kali lah turun pi semayang. Jumaat dengan 1 lagi solat fardu apa tau. Hak lain semua atas no. Lepas tu dia pergi buat apa ustaz? Seronok. Rasa makanan Turki, rasa makanan Pakistan, pi melawat tempat-tempat lawatan, no? Dia ada banyak tempat-tempat lawatan tersembunyi. Sebab zaman dulu, berapa puluh tahun yang lalu, no? Ni saya kesebut kat tuan-tuan ni mudarat ke tak saya tak tahu lah. Kan? Saya terukah habis lah. Bukan sonok-sonok lah, kami buat rakaman sirah. Saya cerita ni mudarat ke tak tahulah. Mulai tahun ini kerajaan Saudi membenarkan beberapa belas negara untuk travel di seluruh Saudi. Tuan-tuan tengok macam awak kan, macam tak tahu pun. Dia sebab sebelum ni tuan-tuan, siapa yang buat visa untuk umrah ataupun haji, dia boleh pergi 3 tempat ya. Jeddah, Mekah, Madinah. Kan? Badar boleh pergi tak Badar? Badar ni nama tempat. Tak boleh. Keluar boleh dirampas pasport apa semua boleh rampas. Sebelum selama ni tuan-tuan, selama ni 3 tempat tu je. Turun flight Jeddah, Mekah, Madinah. Keluar pada tu kena kesalahan. Mulai tahun ni semua orang, bukan semua orang, ada 12 buah negara boleh apply visa ziarah. Kan? Tuan-tuan. Tu besar tu maksud dia tu. Boleh apply sendiri. Tuan-tuan tak perlu dah apa nama ni travel ni. Pening Ustaz Husaini lepas ni. Kan? Tak perlu dah travel ni, tuan-tuan apply dalam internet. Apply visa ziarah Saudi online. Lepas tu tuan-tuan masuk, boleh pi ronda mana saja. Tuan-tuan nak pi Riyadh, nak pi Taif, nak pi Jeddah, nak pi Badr, nak pi tempat-tempat ni, tempat-tempat lawatan ni, pi lah. Maksudnya boleh pi buat umrah sekali? Ya, boleh pi buat umrah sekali. Visa haji tak boleh. Dulu nak buat umrah wajib melalui travel, wajib sebab travel besar yang dapat visa. Travel kecil pun tak dapat. Travel kecil pun menumpang visa travel besar. Lepas ni tuan-tuan dia buka bebas, apply dalam online saja. Tak noh? Lagi sakan lah. Hak la ni pun pakat pi berjalan dah kan, bukan nak pi kerana beribadah, tidak kan, memang pi untuk berjalan. Saya sebut ni supaya peluang ni digunakan untuk orang kata nak tengok kesan-kesan sirah kan. Banyaklah, terlampau banyak, tapi tak boleh pi seorang tuan-tuan nganga di Jeddah tu lah. Lepas tu naik flight balik kan, kena pi dengan orang yang reti, dia tunjuk tempat banyak, sangat banyak tempat-tempat ni. Kemudian orang kaya buat ibadat haji untuk berhibur sahaja. Zaman Nabi tak ada ni, tak ada kan. Sekarang sudah berlaku. Nabi sebut benda yang akan berlaku. Bila tuan-tuan baca hadis, kena guna akal tengok. Nabi tahu mana hak Nabi duk sebut ni. Benda ni datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mukjizat Nabi. Nabi sebut benda hak nak berlaku 1000 tahun lepas tu. Kan? Wallahu alam. Orang kaya di kalangan umat aku, hampa tengok lepas ni buat haji, buat umrah untuk seronok. Betapa ramai hari ni untuk seronok ya. Balik tak tambah pun amal ibadat, tak tambah, tak berubah. Lepas balik haji tak berubah, lepas buat umrah 4-5 kali tak berubah. Masjid pun tak lekat, sama macam dia lah. Duk nampak Jumaat saja main masjid, duk berniaga, kalut berniaga, pi umrah, balik umrah, Jumaat saja nampak di masjid, tak nampak. Hak 5 waktu tak pernah nampak sekali pun.
Sama. Dia pi untuk berhibur. Dan orang yang mempunyai pendapatan bersederhana untuk berdagang. No, ni saya sembang sendiri dengan orang. No. Memang hak pi sana, Allahu Akbar. No, untuk berniaga ni tuan-tuan, memang tempat dia lah. Yang tu saya takkan sebut lah. No, cara apa semua tu yang tu saya takkan sebut lah. Memang tempat dia, memang untuk berniaga. Dan saya pernah sembang dengan orang, memang dia pi betul-betul Mekah tu untuk berniaga. No, untuk berniaga di situ. Subhanallah. Dan para ulama kerana riak dan sum'ah, sebahagian orang ada ilmu agama pi sebab nak riak dan sum'ah, na'udzubillah. Manakala orang yang fakir, hak ni pun jadi juga, hak miskin tuan-tuan lah. Nabi sebut umat aku yang miskin, yang fakir pi buat haji umrah kerana sambil meminta-minta. Subhanallah. Hari ni tuan-tuan boleh tengok 2015, 16, 17, 18 sampai hari ni 2019, tuan-tuan boleh tengok betul-betul duit tambang saja. Tuan-tuan sembang dengan mereka, duit tambang saja. Dia bukan duduk hotel, dia tidur di masjid. Dan hari-hari kerja dia ialah meminta-minta. Nombor dua lagi jahat, mencuri. No? Nombor dua lagi dahsyatnya, lagi jahat. Dalam Masjidil Haram tu dia mencuri. Hak lain, yang miskin yang lain meminta-minta sampai dalam Masjidil Haram. Bawa paperwork ni memang Masjidil Haram. Dia tengok sikit muka Malaysia, dia pergi duduk. Assalamualaikum. Arab, English? Dia tanya. Arab ke English? Dia suruh buat pilihan. Dia nak mula tu. Kan? Hak ni bukan contoh ni hak saya kena ni, hak saya. hak pengalaman kan. Kita pun tengok dia. Modus operandi dia biasalah. Paperwork tu nak bina masjid, nak tolong apa nama ni anak yatim ke, ataupun tempat lepa kena banjir ke, hak tu ya. Dia mohong 3-4 tempat tu. Kan? Dia mohong 3-4 benda tu je. Hati-hati. Subhanallah. Seperti yang Nabi sebut, sebiji. No? Betul-betul untuk berniaga, betul-betul untuk riak dan sum'ah, ataupun untuk meminta-minta. Semua dah berlaku. Kemudian hadis ke-41. Ekonomi meningkat. Ini bukan ayat Rasulullah ni, hak saya baca ni. Ekonomi meningkat ni tajuk ni pengarang kitab, pengumpul hadis Syekh Ahmad Fahmi ni. Ekonomi meningkat, berlaku tak? Berlaku. Perempuan bekerja, tu pakai heran. Perempuan bekerja, maksudnya apa? Maksudnya yang Nabi nak apa? Antara tanda kiamat, perempuan bekerja dan kemudahan alat tulis menulis. Apa ni? Ada hadis lain Nabi sebut, hadis ni lah, zuhurul qalam. Zuhurul qalam. Kita tengok, kita baca matannya, saya hurai sikit je. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna baina yaday as-sa'ah taslim al-khassah wa fushu at-tijarah hatta tu'ina al-mar'atu zawjaha 'ala at-tijarah wa qat'a al-arham wa syahadat az-zur wa kitmana syahadatil haq wa zuhural qalam. Hadis riwayat Imam Ahmad ibn Hanbal dalam Musnad, daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, antara sahabat Nabi yang kesan alim dia tuan-tuan, merebak ke seluruh dunia. Nombor 1 Abdullah ibn Mas'ud, nombor 2 Abdullah ibn Abbas, dan nombor 3 Zaid ibn Thabit. 3 ni yang kesan ilmu mereka merebak ke seluruh dunia. Saya tak hurai lah tu, tapi 3 orang ni lah. Mazhab Syafi'i diambil daripada mazhab Ibnu Abbas, sebab tu dia penuh keberkatan. Mazhab Ibnu Abbas, mazhab Syafi'i ni penuh keberkatan. Mazhab Abu Hanifah, mazhab Hanafi, diambil daripada mazhab Abdullah ibn Mas'ud. Kalau Wahabi tahu benda ni, nescaya mereka tidak mencela mazhab.
anak kepada pemikiran Abdullah bin Mas'ud, itulah mazhab Abu Hanifah, mazhab Hanafi. Itulah gambaran kepada mazhab Ibn Mas'ud. Gambaran. Susur galur dia tu panjang lah cerita dia kan. Anak murid ni berjumpa Abdullah bin Mas'ud. Imam Syafi'i pun sama, dia ngaji ni Abdullah ibn Abbas kan. Subhanallah. Okey tuan-tuan, kita tengok. Rasulullah SAW telah bersabda, sesungguhnya apabila kiamat hampir tiba. 6 tanda kecil kiamat. Tuan-tuan tengok satu persatu. Orang hanya memberi salam kepada orang yang dia kenal sahaja. Pasal tak? Selisih kalau tak kenal, macam mana? Dia Melayu, kita pun Melayu. Tak ada kata apa kan? Kita pun tak kata kat dia sombong, dia pun tak kata kita sombong. Jadi benda biasa. Pasal apa tak pergi salam? Pasal tak kenal, takkan nak pergi salam. Orang kata perasaan pula. Hari ni pasal apa tak pergi salam? Saya orang kata perasaan, kata orang kenal hang pula. Kenal baru orang hari ni bagi salam. Nabi sebut taslimal khassah, bagi salam kat orang kenal ni tanda kiamat. Hanya orang kenal saja dia bagi salam, bila tak kenal dia tak bagi salam, yang tu tanda kiamat. Berlaku tak? Berlaku. Nombor 2, perniagaan maju pesat. Nabi kata niaga. Tuan-tuan tengok niaga hari ni sampai ke trilion. Yang diniagakan harian. Dalam satu dunia lah. Kalau dalam Malaysia saja bilion keluar masuk dan sebagainya. Hak online tak masuk lagi. Nabi kata perniagaan akan maju pesat. Sehingga apa ya Rasulullah? Nabi nak beritahu apa? Sehingga wanita membantu suaminya bekerja. Sehingga satu zaman, kata Nabi, kamu akan tengok orang perempuan keluar kerja. Ada tak? Bukan ada, berlambak. Sehingga satu tahap lagi, lebih kronik, perempuan keluar, lelaki duduk rumah. Allahu Akbar. Ni contoh ke hak jadi ni? Ada jadi. Bukan saya buat contoh tuan, saya jumpa. Saya pun jadi berhenti, otak kita jadi berhenti. Lepas tu suami duduk rumah. Duduk rumah tak apa, kami redha Ustaz. Kami redha pula. Tu nombor 4 punya tahap. Saya jadi James. Redha ni. Tak apa Ustaz, dia la haula wala quwwata illa billah. Ni yang jumpa tuan-tuan, yang jumpa depan mata, bukan 1 2 jumpa. Nabi sebut sampai satu tahap kamu tengok orang perempuan keluar kerja. Ya Rasulullah, kami bukan tahap perempuan keluar kerja, laki pula tak keluar. Kan hasbunallah wa ni'mal wakil. Orang perempuan keluar kerja. Yang tu tajuk tu, yang tu tajuk ceramah. Adakah dilarang oleh Rasulullah? Apa yang Nabi nak? Saya sebut hak Nabi nak, senang saja. Yang Nabi nak tuan-tuan ialah wanita itu berada di rumah, membesarkan anak-anaknya di rumah dan berkhidmat dengan suaminya di rumah. Itu yang Rasulullah nak. Sallallahu alaihi wasallam. Yang itulah. Kemudian nombor 3 yang banyak tanda kiamat apa? Ramai orang memutuskan silaturrahim, hubungan kekeluargaan. Mesti ada. Zaman ni tuan-tuan, tiap-tiap keluarga ada. Kalau tak pisah suami isteri, tak pisah anak dengan mak, ataupun anak dengan ayah, ataupun abang dengan kakak, ataupun adik dengan abang, mak menakan dengan anak menakan ke apakah, mesti ada tiap-tiap keluarga, mesti berlaku. Putus silaturrahim. Putus silaturrahim ni benda yang cukup besar dalam Islam. Dia halang rezeki, halang ibadat diterima. Kalau kita punca silaturrahim itu diputuskan, bahaya tuan-tuan, hati-hati. Amalan ibadah tidak diterima sebahagian silaturrahim yang diputuskan. Hati-hati tuan-tuan. Nombor 4, banyak saksi palsu. Hak ni pun banyak zaman hari ni. Orang sering menyembunyikan kesaksian yang benar, yang boleh jadi saksi pula tak mau jadi saksi. Yang ni pun banyak. Nombor 6, akan banyak kemudahan alat tulis. Yang ni sangat pelik, tapi dihuraikan oleh para ulama hari ni. Tuan-tuan tengoklah hari ni, semua orang nak menulis, semua orang nak type, nak komen. Zuhurul qalam, ni yang dimaksudkan. Ini yang ulama hurai.
Yang dimaksudkan dengan banyaknya kemudahan alat tulis ialah umat Nabi Muhammad sampai satu tahap ramai yang menulis, ramai yang mengarang, ramai yang mencatat, tulis inilah kan, tulis ni. Dan yang terakhir pada malam ni insya-Allah hadis yang terakhir 42. Hadis yang ke-42, golongan yang selamat. Hadis ni sangat masyhur. Saya rasa semua pernah dengar, iaitu umat aku berpecah 73, satu masuk syurga, 72 masuk neraka. Dihurai berulang-ulang kali oleh para asatizah, oleh para ulama. Malam ni kita baca hadis ni, ambil keberkatan hadis ni. Golongan yang selamat ataupun disebut al-firqah an-najiyah. Ingat tuan-tuan, al-firqah an-najiyah. Bismillahirrahmanirrahim. An Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iftaraqat, dalam buku saya ada tulis iqtaraqat. Buku yang kita guna ni tak banyak kesalahan, sangat jarang, Di sekolah saya ada mengajar tiap-tiap subuh dengan maghrib di sekolah. Saya tuan-tuan kata tak adil pula tu sekolah saya. Subuh dengan maghrib saya ajak sehari 2 kali. Antara kitab kami guna Matan Abi Syuja', kitab moden lah, terjemahan moden, ada Arab, ada Melayu. Dalam tu ada ratus kesalahan. Nah, dalam tu salah baris, salah terjemah, salah eja. Ratusan, punya ligan dunia. Buku tu sangat laku lah. Sebab Matan Nabi Syuja' ni matan yang masyhur, sangat laku. Ulang cetak. Berapa kali cetak, kesalahan yang sama. Tanggunglah tu, kena ni lah, pembetulan. Buku ni tak banyak lah, kesalahan dia sangat jarang. Yang ni antara yang salah. Iftaraqat. Tuan-tuan, iftaraqatil yahudu ala 71 firqah fawahidatun fil jannah wa 70 fil nar waftaraqat. Ini pun salah tu, waftaraqat huruf fa. An-nasara ala 72 firqah fa 71 fil nar wa wahidatun fil jannah walladhi nafsu Muhammadin biyadih lataftariqanna. Ini salah juga tu, huruf fa bukan qaf. Lataftariqanna ummati ala 73 firqah wahidatun fil jannah wa 72 fil nar. Qil ya Rasulullah man hum? Qal al-jamaah. Tuan-tuan tengok hadis ni. Hadis ni sangat masyhur, diulang kali. Hadis ni hadis sahih. Diriwayatkan oleh pelbagai para ulama ramai. Ibnu Majah, Al-Hakim riwayatkan hadis ni. Daripada Auf bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, Yahudi akan berpecah 71. Satu saja masuk syurga, 70 lagi masuk neraka. Nasrani berpecah 72. 71 masuk neraka, 1 masuk syurga. Umat Nabi Muhammad lagi banyak, sebab paling ramai. Tu sebab dah kita paling ramai. Demi Tuhan yang diriku, ni perkataan Rasulullah, tuan-tuan tengok. Demi Tuhan yang diriku di dalam kekuasaannya, umatku akan berpecah belah menjadi 73 golongan. Ramainya tuan-tuan, betapa banyaknya. Semua sesat kah? Hanya satu saja masuk syurga, 72 lagi akan masuk neraka. Sahabat bertanya, golongan mana yang selamat? Samalah soalan ni. Kita pun kalau Nabi duduk depan sebut macam ni, mesti kita tanya soalan yang sama. Ya Rasulullah, siapa yang selamat? Tengok Nabi jawab apa? Nabi SAW menjawab, mereka adalah al-jamaah. Tu dia umumnya Nabi jawab. Tuan-tuan, Nabi sebut satu kataannya, al-jamaah.
jenuh cari al-jamaah, kena buat persatuan pula apa ni? Persatuan al-jamaah ni. Dah Nabi sebut al-jamaah. Adakah dia bila nama parti tu al-jamaah dia adalah yang selamat? Kata para ulama, al-jamaah itu adalah golongan ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah. Siapa ustaz ahlus sunnah wal jamaah hari ni? 1400 tahun dah ni ustaz. Mudah saja. Ikut para ulama kita yang benar, mereka lah ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah. Kumpulan yang menyesatkan para ulama kita, yang tu confirm termasuk di kalangan hak 72 tak saat ni. Sebab umat Nabi Muhammad 73, 72 dalam neraka. Satu je, ahlus sunnah wal jamaah. Tiba-tiba muncul, baru-baru je muncul ni, 100-200 tahun je muncul. Kata hak ni sesat. Kumpulan ulama kita dia kata sesat. Yang kita duk ikut para ulama elok ni, Imam Syafi'i, imam-imam ni lah ni tuan-tuan ni. Hak daripada kurun 2 dulu ni sampai hari ni, malam ni kurun 15, para ulama hak kita ikut yang tu lah ulama ahlus sunnah wal jamaah kan. Pegang yang tu, insya-Allah kita berada dalam kumpulan satu yang selamat. Qul qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Sekadar tu dulu untuk malam ni. Hadis yang ke-42, maka tamatlah kitab kita pada malam ni. Kita hadiahkan Fatihah kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada pengarang kitab ni Syekh Ahmad Fahmi Zamzam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una ya Allah. Ajarkanlah ilmu yang bermanfaat kepada kami. Wanfa'na bima 'allamtana ya Allah. Manfaatkanlah dengan keseluruhan ilmu yang telah Kau ajarkan kepada kami selama ini. Wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan fi hayatina. Ya Allah, tambahkanlah kepada kami ilmu, amal ibadah dan keikhlasan dalam kehidupan kami. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.